Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera selamat pagi. Ah uh, pertamanya saya ucap terima kasih kepada pihak penganjur kerana sudi menjemput saya bersama-sama uh, dengan uh, ahli al panel yang arif al yang berhormat dan uh, merujuk kepada soalan daripada uh, pengusi profesor. Uh, saya melihat bahawa kepimpinan itu adalah satu bentuk gagasan pemikiran. Ya, yeah, gagasan pemikiran. Jadi pendidikan yang ada di Malaysia hari ini, uh, pada umumnya membenarkan uh, pembinaan gagasan pemikiran itu. Tetapi mungkin tidak seratus peratus sebebas-bebasnya. Jadi bila bercakap tentang pendidikan di Malaysia yang memberi ruang kepada pembinaan ya, gagasan pemikiran ini, saya teringat tentang dua perkataan, iaitu idealisme perjuangan. Ya? Jadi dalam dunia pendidikan pelajar haruslah ya diberikan ruang seluas-luasnya untuk membina idealisme perjuangan dalam kehidupan dan memimpin masyarakat. Jadi kalaulah ya kalaulah kita katakan uh, pemikiran uh, kepimpinan itu ya disekat ataupun dihadkan maka tidak wujud idealisme perjuangan. Bagi membina idealisme perjuangan ini, universiti haruslah ya, memberi ruang seluas-luasnya kepada pelajar untuk terlibat dalam co-curriculum. Kalau universiti hanya menekankan soal uh, kemajuan akademik, prestasi akademik yang baik seumpamanya, pemikiran, uh, gagasan pemikiran kepimpinan itu tidak akan lahir selepas daripada mereka keluar daripada universiti. Jadi pada umumnya di Malaysia, saya walaupun saya mendapat ijazah ketiga-tiganya di luar negara, tetapi saya melihat penglibatan ya, diri saya secara pengalaman peribadi di sekolah dan juga rakan-rakan yang berada di Malaysia ini, apabila kita bersama dengan co-curriculum terlibat dalam aktiviti masyarakat, aktiviti pelajar seumpamanya, semuanya akan membina pemikiran Uh, pemikiran uh, kepimpinan. Kerana di sana di, di sana ada dua lagi bahan untuk membina pemikiran uh, pendidik apa kepimpinan ini dia mesti ada dua elemen yang membantu gagasan itu. Pertama, ketokohan. Pembinaan ketokohan diri seseorang pelajar. Universiti harus ya membina ketokohan pelajar ini. Sama ada public speaking dia, kemahiran uh, teknologi dia selain daripada bidang-bidang yang dia sudah cebori dalam bidang disiplin, perlu ada ya elemen multidimensional bukan saja dari sudut IQ tetapi dari sudut emosi ya dan juga social dan yang paling tinggi dan juga asas ialah spiritual kerana spiritual itulah yang mengikat keseluruhan uh, pembinaan diri so, socio psychological makeup of a person ya uh, jadi itu ketukuhan. Eh. yang kedua ialah kepribadian jadi kita boleh jumpa orang yang hebat bercakap di atas pentas sebagai pemimpin tapi kepribadian dia belum tentu menunjukkan dia seorang yang amanah. Seorang yang berintegriti, seorang yang telus dalam pengurusan. Di Selangor alhamdulillah saya walaupun dilahirkan di Kedah, dibesarkan di Selangor sejak tahun 62. Duduk di Selangor, kemudian Kuala Lumpur menjadi wilayah seketuan, saya masih lagi duduk di Selangor dan saya melihat Selangor ini dalam pemerintahan Menteri Besar seumpamanya saya melihat gagasan kepimpinan yang dibina ya semasa gagasan pemikiran kepimpinan yang dibina di masa uh, universiti itu sebenarnya telah melahirkan ya pemimpin-pemimpin yang berbeza-beza ya, yang mengikut parti-parti politik seumpamanya berbeza ideologi tetapi asas kepada pemikiran kepimpinan ini mestilah ada idealisme perjuangan ya kemudian dipupuk dengan nilai-nilai yang baik ya misalnya seorang pemimpin yang berintegriti yang telus ya makna tidak pecah mana yang yang membawa contoh teladan yang baik kepada kepada uh, anak buah khususnya kalau ibu bapa makna menunjuk contoh yang baik kepada anak-anak kalau dalam masyarakat menunjukkan contoh yang baik kepada ahli-ahli masyarakat kalau sebagai pemimpin uh, community menunjukkan contoh-contoh yang baik dalam dalam community sendiri. Jadi pada umumnya saya melihat ke, uh, pendidikan di Malaysia ini um, membenarkan ya proses membina gagasan pemikiran ya untuk sesatu kepinan tetapi kadang-kadang ya lebih uh, ter, terdorong kepada satu-satu lorong sahaja kadang-kadang memaksa ya pelajar untuk menerima satu lorong saja dan ini satu benda yang sebenarnya tidak tidak harus berlaku dalam sebuah universiti mana-mana universiti dalam dunia maupun di Malaysia. Jadi apabila kita cuba uh, lorongkan, yeah, narrow-minded the person, indoctrinate pelajar ataupun yeah, dalam satu-satu lorong saja, dia tidak membantu membina adilisma perjuangan. Dan adilisma perjuangan dalam pemikiran kepimpinan ni dia tidak mesti kekal di dalam uh, sepanjang hidup. Dia boleh berubah. Semasa universiti boleh jadi kepim pemikiran kepimpinannya begini. Bila dia keluar universiti, dia boleh berubah. Kerana kepimpinan ini satu benda yang dinamis. Dia tidak statik, dia tidak rigid, dia tidak jumut. Dia boleh berubah mengikut suasana yang kondusif di mana tempat dia, dia berada. Ha, jadi mungkin pagi ini saya bercakap sedikit tentang konseptual, tentang abstrak, tetapi permulaan kepada pemikiran kepimpinan itulah. Dia mesti bermula dengan adilisme perjuangan dan dibahagi kepada dua bahagian, ketokohan diri manusia dan kepribadian manusia yang melengkapkan ya, untuk seseorang menjadi pemimpin yang baik. Saya itu untuk permulaan ni. Saya, saya nak mulakan nama YB Budiman kalau boleh izin dengan saya. Apabila ibu bapa kita memikirkan nama anak, dia sudah ada vision dalam hidup dia. Apa anak dia yang dia nak lahirkan? Lalu orang Jawa biasa namakan berasal kepada vision. Jadi kalau dia nak anaknya seorang yang berbudi, tabur budi, dia namakan Budiman. Kalau dia nak anak dia seorang yang pandai membaca dan menulis dinamakan Suratman. Kalau dia nak anak dia hebat, segala-galanya hebat dinamakan Superman. Dan kalau dia nak anak dia lebih kuranglah. lah, ya, dibagilah nama Eskadarisman. Jadi maknanya dalam memimpin sesebuah negara yang ditanya soalan makro tadi, harus ada, saya sebut tadi gagasan pemikiran kepimpinan. Jadi dunia barat meletakkan demokrasi sebagai salah satu gagasan pemikiran kepimpinan dia. Maka seluruh sistem bermula daripada pendidikan ekonomi, politik, apa saja semuanya disebut pendemokrasian. Ya, demokrasi ini ada dua. Satu dari sudut falsafah, satu dari sudut amalan. Kalau dunia uh, Rusia ya meletakkan gagasan pemikiran kepimpinan itu berdasarkan kepada ideologi Marx, Marxis ataupun komunis. Maka segala laluan, bentuk, rupa, pentadbiran dan pendidikan semuanya menuju ke arah sana. Di Malaysia, seperti mana yang Wabi sebut tadi, kita ditinggalkan dengan satu sistem pendidikan penjajah. Tetapi sebagai seorang manusia yang dilahirkan fitrahnya, percaya adanya Tuhan, maka kita meletakkan bahawa gagasan gagasan pemikiran kepimpinan ini harus bersandarkan kepada ke mana hala tuju nak dibawa orang yang dipimpin. Kalau gagasan pemikiran tu kata ataupun idealisme perjuangan tu mengatakan bahawa saya nak memimpin manusia ini hanya habis dalam dunia, maka segala bentuk ya, laksana apa apa, apa, apa tindakan dan kepelaksanaan pelaksanaan tu akan habis dalam dunia saja. Tetapi kalau gagasan pemikiran tu atau idealisme perjuangan itu ataupun dalam bahasa politik dikatakan falsafah. Ya, kalau falsafah itu nak membawa manusia bukan saja baik di dunia tapi baik di akhirat ada lagi satu alam yang lain maka keseluruhan tindakan kita haruslah bersandarkan kepada apa yang akan dibawa kepada akhirat dan di sinilah beza di antara demokrasi yang dibawa oleh barat ya dengan apa yang dibawa oleh Islam falsafa demokrasi mengatakan majoriti adalah suara tuhan majoriti adalah suara tuhan ya satu masa dulu gereja kata di dunia barat juga mengatakan gereja adalah suara Tuhan jangan lawan gereja maka ahli-ahli sains termasuk Isaac Newton ya mengemukakan teori graviti maka teori graviti mengatakan satu benda dalam lambung jatuh ke bawah jadi ilmu itu mencabar gereja maka gereja marah dan gereja bunuh ahli-ahli sains kerana ia tidak disebut dalam kitab jadi itu satu pemikiran pemikiran dipanggil sekretenism, ya, bermazhab. Jadi kalau nak bawa konsep bermazhab itu dalam pendidikan, maka wujudlah sekolah seperti St. John, sekolah VI, sekolah Convent, sekolah-sekolah lain. Maknanya falsafah mencorakkan bagaimana kita mendidik manusia. Jadi kita pilih falsafah mana. Di dalam demokrasi, ya, yang berlawan dengan de demokrasi adalah satu falsafah yang menolak sekretenism, menolak menolak mazhab-mazhab. Mazhab. Kerana demokrasi mengatakan suara majoriti adalah suara Tuhan. Jadi kalau kita angkat tangan ramai-ramai, maka suara majoriti lah satu Tuhan dalam proses mengundi, dalam proses apa sekali. Termasuklah apa-apa undang-undang yang dibuat, angkat saja tangan, maka itulah keputusannya. Jadi kalau kita ramai-ramai hari ini angkat tangan, berapa orang ini setuju? Benarkan ini sel ya, memberi dadah pada semua pelajar-pelajar supaya mereka boleh belajar dengan baik, main sukan dengan baik, segala-galanya baik. Majoriti setuju. Maka dilaksanakan tindakan itu tetapi itu habis kat dunia tapi kalau gagasan pemikiran tu berfikir bahawa kita sampai ke hujung sana ke akhirat itu maknanya kita jangan melanggar batas-batas jadi tuhan adalah uh, sebagai satu uh, uh, anchor ya tempat di mana kita menjadikan rujukan sebab tu dalam rukun negara kita meletakkan percaya kepada tuhan sebagai perkara paling pokok dan tadi saya sebut tentang ni YB sebut tentang spirituality Apabila kita meletakkan spiritualiti itu sebagai satu bentuk ya, membina manusia, maka rukun negara itu sebagai asas dalam ya, dalam kita berfikir melaksana satu, artinya kita jangan langgar batas-batas yang disebut oleh agama. Misalnya, tak ada agama dalam dunia ini kata kita benarkan orang berzina. Tak ada ajaran agama kita suruh, boleh. Maka pendidikan melarang manusia berzina menjadi pelacur seumpamanya, ...diterjemahkan dalam proses undang-undang. Ya, tidak ada uh, pelacur berdaftar atau orang pelacur tak berdaftar. Lorong-lorong yang maruah kepada pelacuran yang merosakkan manusia... ...hendaklah disekat. Jadi, pemikiran itu. Baik, kita kembali kepada persoalan tentang... Uh, ...apa nama, di Malaysia ini. Saya melihat KBSM yang umpamanya... Yang, ...yang menjadi satu sumber transformasi. Ya, KBSM, Kurikulum Bersepadu. Tetapi... Selepas daripada 20 tahun KBSM ni berjalan di negara kita dalam sistem pendidikan kita, kita dapati bilangan anak-anak yang kena buang eh, tepi jalan makin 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 bertambah. Ya, eh, manusia yang terlibat dengan dadah semakin bertambah. Ya, eh, manusia yang mak rempit pun semakin bertambah. Dan mak rempit dia suka di jalan, mati di jalan yang lurus. Jadi kita dapati bahawa KBSM tu gagal. Jadi bagaimana kita sebagai kita kata kepimpinan ya yang gagasan gagasan pemikiran kepimpinan ini harus ya melihat semula ke mana hala tuju nak dibawa masyarakat yang dipimpin. Jadi kalaulah kata uh, sama ada pemimpin yang ada uh, pendidikan tinggi ni ada uh, or not matters, saya kata matter sebab di dalam Islam mengatakan bahawa tidakkah kamu melihat orang yang ada ilmu berbeza dengan Adakah sama orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Karena ilmu itu menyuluh, membimbing manusia. Jadi pendidikan adalah satu bentuk membina tamadun manusia. Dan demokrasi ini sebenarnya dia boleh bercanggah dengan prinsip rukun negara. Dia boleh bercanggah dengan hukum agama. Kerana apabila angkat tangan mengambil, setuju habis. Dalam Islam pada pandangan kita, demokrasi falsafah, falsafah demokrasi itu kita tak terima. Tapi kita terima amalan demokrasi. Ha, jadi dua ada beza tu. Jadi kalau dunia barat, mereka menganggap bahawa falsafah demokrasi itu adalah suara Tuhan. Kita mengatakan tidak. Kita mengatakan amalan saja sebagai yang diterima dalam Islam. Okay, maknanya kita bincang ramai-ramai, bincang kemudian kita uh, angkat tangan boleh. Ter Selagi mana tidak melanggar batas-batas Tuhan. Nah, ha, jadi batas-batas Tuhan itu banyaklah dan sebenarnya sebenarnya sebut ini saya tak saya, saya katakan bahawa tidak ada agama yang suruh uh, umatnya mabuk, penganutnya mabuk. Tidak ada agama dalam dunia ini yang suruh uh, apa namanya, uh, penganutnya bunuh orang. Ya, yeah, buang anak tak ada. Jadi perkara-perkara yang fitrah yang manusia itu uh, ada pada dirinya sesuatu yang buruk itu sebenarnya pemimpin dia harus peka terhadap perkara ini. Sebab tu bila orang bercakap tentang kepimpinan ni sepatutnya dia buta warna. Buta warna ni maknanya buta buta etnik dia pimpin ni bukan pimpin satu kaum dia pimpin seluruhnya ha, jadi kembali kepada persoalan uh, pendidikan ini di mana di Malaysia kita membuat satu uh, pendekatan iaitu pendemokrasian pendidikan dalam akta 1996 atau 1996 membenarkan pendemokrasian pendidikan tujuannya kerana apa dan saya puji benda ini kerana uh, membenarkan ibu bapa memilih ya, pendidikan bagaimana yang mereka nak anak mereka Uh, isi capai pilih seumpamanya untuk membentuk diri manusia. Jadi dan saya tidak fikir uh, bahawa uh, kerajaan yang ada sekarang ini mampu ya yeah, untuk memberi pendidikan seluruhnya kepada masyarakat uh, kerana uh, kepahaman, kefahaman uh, gagasan pemikiran kepimpinan tu berbeza-beza. Tetapi kita mengambil yang baik ya, yeah, yang baik maknanya baik ini balik-balik kepada -balik fitrah. Wallahu a'lam. Profesor Kongsi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, nama saya Khairul Arifin bin Musa daripada Fakulti Komunikasi dan Media uh, semasa akhir dan saya ada soalan kepada Profesor Sufian yang kita sedia maklum Profesor Sufian uh, belajar di luar negara dan saya nak tahu apakah perbezaan daripada sistem pendidikan di luar negara dan juga di tempatan uh, dari sudut ideologi politik sama ada di luar negara ada elemen-elemen politik yang disekat ataupun secara terbuka itu saja. Assalamualaikum. Okay, terima kasih Saudara Khairu. Sambil tu. Okey. Silakan. Assalamualaikum. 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 Saya Kali Bimpi. Saya tujukan pada YB Budiman. Uh, dalam pembukaan dia menyatakan tentang kesediaan untuk korbankan uh, amalan kita. Jadi minta pencerahan. Terima kasih. Assalamualaikum. Okey, soalan kedua. Uh, Assalamualaikum. Uh, saya Muhammad. Saya punya soalan uh, tolong uh, define kebebasan pendidikan dan jelaskan dekat mana dia punya batas-batas kebebasan pendidikan. Terima kasih. Okey. Ah uh, itu je Muhammad soalan tinggalnya dikit. Okey, ada soalan dikemukakan oleh Profesor kepada YB. Letak one kita bagilah kebebasan siapa nak jawab. Okey, silakan. Terima kasih kepada yang bertanya, uh, saya melihat uh, pendidikan di luar negara dan di dalam negara dari segi prinsipnya tidak jauh beza okay, Maksudnya kita ada pilihan, yeah, uh, subjek, khusus uh, dan juga termasuklah kita nak berinteraksi sosial uh, dan seumpamanya sama saja ada kebebasan, mungkin lebih luas di, di luar sana Ya, di mana di Malaysia mungkin ada sekatan-sekatan yang saya sebut tadi lorong-lorong neuromindedness tu ada usaha-usaha ke arah itu. Mungkin tujuannya ialah untuk mewujudkan jati diri negara bangsa. Ya, tetapi jati diri negara bangsa itu sendiri pun mempunyai banyak kekeliruan dan dan dicabar dan tercabar. Manakala di luar negara tidak ada konsep nak mewujudkan jati diri sebagai satu negara bangsa tetapi dia lebih terbuka luaslah. Jadi kita boleh pilih kita nak ikut yang mana tetapi berpandukan kepada akar akar asal usul kita kita katakan berakar lokal bertindak global ini kalau kita ada akar yang kuat daripada mana asal kita datang kita tahu ke mana kita nak pergi di mana kita berada ke mana kita nak pergi jadi itu akan uh, mengekalkan jati diri kita walaupun kita duduk di mana negara sekalipun ya jadi uh, itu yang yang keduanya pendedahan uh, uh, dalam proses pendidikan itu telah menjadikan kita lebih melihat suasana di Malaysia ini dari helikopter view. Kita belum melihat apa yang berlaku di dalam kerana kita tidak duduk dalam selama 10 tahun ya di Amerika tu. Jadi kita kita boleh uh, melihat mana yang terbaik yang nak dibawa dalam masyarakat kita, apa yang tak baik kita tak bawa dalam masyarakat kita. Jadi tapi dari segi pembangunan uh, kepimpinan diri manusia, seseorang pelajar ini semuanya bergantung kepada Uh, kesediaan dia untuk ya, terlibat sama dalam masyarakat, bercampur dengan masyarakat, ambil bahagian dalam masyarakat misalnya uh, dalam aktiviti koko lah. Jadi kalau dia pergi saja belajar, sama macam pelajar di Malaysia, jadi pula buku tak mengambil tahu tentang apa yang berlaku di alam sekelilingnya. Dan dalam Islam, Nabi mengingatkan kita supaya ya, tidak tidak di, ka, ka, bukan kalangan bukan daripada kalangan kami orangnya tidak mengambil tahu tentang urusan ya, masyarakat. Jadi kalau dia duduk dalam library saja, maka dia jadilah manusia Balik daripada Amerika ke, balik daripada uh, Australia ke ataupun duduk di Malaysia Dia akan jadi manusia yang tidak ada pemikiran kepimpinan itu eh, Jadi uh, sistem yang ada di Malaysia sebenarnya membuka ruang uh, Persoalannya uh, di Malaysia ni mungkin kita ada sekatan-sekatan Yang kita kena merdekakan diri kita daripada sekatan-sekatan Kerana -sekatan. di universiti lah tempat yang paling baik untuk bina idealisme perjuangan. Mungkin idealisme perjuangan dalam kampus satu masa hari ini tidak sama dengan apabila kita telah keluar. Kerana, kerana kepimpinan itu sendiri bersifat dinamis. Terima kasih.